Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan kuliah Zuhur Masjid Khalid dengan pengajian kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita manfaat dan barakah, yang mana dengan ini dapat kita mengamalkan dan kita dapat meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan ketakwaan. Amin ya rabbal alamin. Maka kita sedang berada dalam bab zakat. Pada minggu yang lepas kita telah masuk ini dalam bab ini yang baru, selepas ini bab jenazah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat ini, kewajipan ini bagi zakat. Maka kita membicarakan berkenaan dengan diwajibkan bagi seorang Muslim, tidak diwajibkan ini bagi orang yang bukan ini agama Islam, dan diwajibkan juga ini bagi murtad kalau sekiranya dia kembali ini kepada Islam, melainkan kalau dia meninggal dunia dalam keadaan ini murtad. Begitu juga kita membicarakan tentang orang yang ini merdeka. Apa yang dimaksudkan dengan merdeka? Maka zakat tidak diwajibkan bagi hamba, termasuk yang ini hamba yang ini mukatab. Begitu juga kita membicarakan ini berkenaan dengan jenis-jenis yang ini harta yang ini yang wajib kita menzakati. Yang ini tidak semua jenis yang ini harta yang diwajib ini kita menzakati. Dan begitu juga apabila kita mengeluarkan zakat, ini wajib ini kita memberikan kepada golongan-golongan yang boleh menerimanya. Ini adalah sikit lebih kurang apa kita membicarakan yang ini pada minggu yang lepas. Jadi sekarang insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan, walau ajjara daran sanataini bi 40 dinaran wa qabadaha wa baqiyat fi milkihi ila akhir sanatain. Sekarang penulis ini dia memberikan misal tentang satu yang ini keadaan yang mana sebelum ini beliau membicarakan ini tentang kita mesti memiliki harta itu. Baru kita mengatakan diwajibkan kita mengeluarkan zakat apabila sampai kepada haul dan duit itu sampai kepada nisab. Tetapi kalau sekiranya kita tidak memiliki, maka tidak diwajibkan. Maka dia memberikan misal berkenaan dengan satu orang ini yang menyewakan rumahnya. Satu orang ini dia menyewakan rumahnya 2 tahun. Sewa 2 tahun dan harga sewaan tersebut 40 dinar. Harga yang ini sewaan tersebut 40 dinar. Dan seperti mana kita mengetahui, zakat ini dia adalah 20 dinar. Nisab ini bagi zakat dia adalah 20 dinar. Maka dia menyewakan rumahnya 2 tahun 40 dinar. Ini maksudnya 1 tahun 20 dinar. Tahun yang pertama 20 dinar. Tahun ini yang kedua juga 20 dinar. Dan kedua-dua ini telah sampai kepada nisab. Jadi keadaannya sekarang adalah dia mengambil 40 dinar sebagai apa kita mengatakan bayaran yang diberikan pada awal penyewaan itu. Jadi maksudnya di sini adalah seorang yang menyewakan rumahnya dan orang yang menyewa itu membayar sekaligus selama 2 tahun. Yang mana kita lihat ada sebahagian perumahan-perumahan ataupun ejen-ejen mereka melakukan sedemikian. Yakni mereka meletakkan syarat nak kena bayar 1 tahun ini misalan, baru mereka menyewakan rumah yang ini tersebut. Jadi ini adalah misalnya. Jadi tentu sekali, pertama sekali kita harus faham 40 dinar sampai kepada nisab. Dan kalau kita bagikan ini kepada tahun pertama, tahun kedua, kedua-duanya juga ini sampai kepada nisab. Maka dia mengatakan dia mengambil 40 dinar itu, dan sekarang 40 dinar itu ada padanya. Wa baqiyat fi milkihi ila akhir sanatain. Jadi dia tidak belanja 40 dinar ini. 40 dinar ini ada di sisinya sampai akhir ini 2 tahun. Sampai akhir 2 tahun. Kenapa penulis ini mengatakan sedemikian? Sampai akhir ini 2 tahun. Ini untuk menerangkan kepada kita, apabila dia akhir ini 2 tahun, maka dia telah memiliki kesemua yang 40 dinar ini dengan sempurna.
Sebab pemilikan yakni bagi wang yakni tersebut berdasarkan dengan penyewaan. Tapi kalau sekiranya dia ada yakni wang yang 40 dinar yakni tersebut dan orang itu belum lagi sewa, maka dia belum lagi yakni memiliki dengan yakni sepenuhnya. Sebab wang tersebut dia bersangkut paut yakni dengan penyewaan. Tetapi lepas yakni 2 tahun sekarang yakni dia telah memilikinya dengan sempurna. Dia telah memiliki yakni 40 dinar yakni dengan yakni sepenuhnya. Kenapa yakni dengan sepenuhnya? Sebab wang yang dia dapat ini disebabkan penyewaan, dan penyewaan itu telah berlaku. Jadi sekarang ini dia mengatakan fa idza halal haulul awal, apabila berlalu yakni 1 tahun, zakka 20 faqat. Maka dia mengeluarkan zakat bagi 20 dinar sahaja. Jadi kalau antum faham ini apa saya mengatakan tadi, antum akan faham ini kenapa 20 dinar sahaja, kenapa tidak 40 dinar. Sekarang kita menanyakan soalan, dia ada duit ini berapa, 20 dinar ke 40 dinar? Dia ada 40 dinar. Kenapa tidak diwajibkan baginya untuk mengeluarkan zakat bagi 40 dinar? Kenapa diwajibkan baginya hanya untuk mengeluarkan zakat bagi 20 dinar pada tahun yang pertama? Sedangkan di sisi ini ada berapa? Di sisi ini ada 40 dinar. Maka jawapannya adalah 20 dinar ini berdasarkan dengan penyewaan yang telah berlalu selama setahun. Maka dia telah memiliki 20 dinar ini dengan sempurna, disebabkan manfaat penyewaannya telah terlaksana. Manfaat penyewaannya telah terlaksana daripada orang yang menyewa. Jadi itu sebab ini pada tahun yang pertama hanya dia mengeluarkan 20 dinar. Wa idza halal haulu tsani, apabila sampai kepada tahun yang kedua, zakkal 20 allati zakkaha li sanatin wa zakkal 20 allati lam yuzakkiha li sanatain. Apabila sampai kepada tahun yang kedua, akhir tahun yang kedua, maka sekarang seperti mana saya mengatakan, sekarang dia telah memiliki kesemua 40 dinar itu dengan sempurna. Dia telah memiliki 10 40 dinar dengan sempurna. Bagaimana dia memiliki kesemua 40 dinar dengan sempurna? Maka setelah berlaku 2 tahun, sebab akad penyewaannya bagi 2 tahun, dan 2 tahun orang yang menyewa itu telah mengambil manfaat penyewaan daripada pemilik rumah tersebut. Maka dalam keadaan seperti ini tadi kita mengatakan, apabila berlalu tahun yang pertama dia mengeluarkan 20 dia mengeluarkan 20 dinar. Dan apabila datang kepada tahun yang kedua, maka dia mengeluarkan zakat bagi 20 dinar bagi tahun yang kedua, dan dalam masa yang sama dia mengeluarkan zakat bagi 20 dinar bagi tahun yang pertama. Sebab duit itu masih berada di sisinya. Jadi pertama sekali apa yang kita kena faham adalah penulis ini sedang menerangkan, apabila berlalu 1 tahun maka wajib dia mengeluarkan 20 dinar sahaja. Sebab ini yang telah menjadi miliknya dengan sempurna. Apabila berlalu 2 tahun, maka dia mengeluarkan 20 dinar yang kedua, yang dia belum lagi mengeluarkan pada tahun yang pertama. Dan begitu juga wajib dia mengeluarkan sekali lagi 20 dinar bagi tahun yang pertama, disebabkan duit tersebut masih berada di sisinya. Sebab apabila kita mengeluarkan zakat, apa saja duit yang kita memiliki di sisi kita, melainkan kalau kita dah belanjanya. Tapi kalau sekiranya duit tersebut masih berada di sisi kita, wajib kita mengeluarkan zakat apabila dia sampai dia sampai kepada nisab. Jadi sekarang kita sekali lagi kita lihat, kalau duit kita mengatakan tidak ada berlaku penyewaan, apa berlaku? Sekarang kalau orang ada 40 dinar dan dia simpan 40 dinar selama 2 tahun, maka pada tahun yang pertama wajib dia mengeluarkan zakat bagi 40 dinar. Pada tahun yang kedua wajib dia mengeluarkan zakat bagi 40 dinar, tolak jumlah zakat yang dia telah mengeluarkan bagi tahun yang pertama. Maka ini adalah kalau sekiranya dia menyimpan 40 dinar. Jadi dia wajib mengeluarkan zakat bagi 40 dinar pada tahun pertama. Dia wajib mengeluarkan zakat bagi 40 dinar pada tahun yang kedua. Jadi dia mengeluarkan zakat bagi 80 dinar. Maka kalau kita lihat dalam penyewaan, maka disebabkan bila dia mengambil 40 dinar itu, dia belum lagi memiliki kesemuanya. Dia hanya memiliki separuh apabila sampai kepada tahun yang pertama, 20 dinar. Itu sebab dia wajib mengeluarkan zakat bagi 20 dinar.
Dan 20 dinar yang kedua wajib ini dia mengeluarkan pada tahun yang kedua, sebab dia sudah memiliki lagi 20 dinar bagi akhir ini tahun ini yang kedua. Jadi sekarang dia telah mengeluarkan 40 dinar. Dan selepas itu dia mengeluarkan bagi tahun ini yang pertama tadi, yakni duit itu masih berada di sisinya. Jadi kesemuanya yakni dia mengeluarkan 60 ini dinar ini bagi 2 tahun. Zakat ini bagi 60 dinar. Itu yakni bezanya berkenaan yakni dengan apa kita mengatakan orang yang melakukan penyewaan dan harta itu belum lagi menjadi miliknya dengan sempurna, dengan seorang yang sudah ini memiliki yakni duit ini tersebut ini dengan sempurna. Maka ada perbezaan sedikit kalau sekiranya kita kiranya dalam masa 2 tahun. Jadi ini yang beliau mengatakan, wa idha halal haulu tsani zakal 20 allati zakaha li sanatin wa zakal 20 allati lam yuzakkiha li sanatain walau malaka nisaban faqat wa alaihi min ad-daini misluhu lazimahu zakatu ma biyadihi wa ad-dainu la yamna'ul wujub. Sekarang ini penulis ini membicarakan ini tentang hutang ya. Sekarang satu orang ini di misalan yakni dia ada 20 dinar. Saya memberikan misal 20 dinar ini senang dia 20 dinar ini nisab. Dia ada duit yang ini sebanyak yang ini 20 dinar. 20 dinar ini dalam duit Singapura sekarang kita boleh cek lah ya. Sebab harga emas yang ini dibalik ini kepada apa kita mengatakan ini harga emas, maka tidak silap saya yang ini sekarang ini duit Singapura dalam 4,000 lebih gitulah ya. Jadi kita letaklah 5,000 nisab yang. Jadi sekarang satu orang yang ini misalan yang ini dia ada duit yang ini $5,000. Dia ada duit $5,000. Dan selepas itu sampai yang ini haul, sampai haul yang ini setahun. Dalam masa yang sama dia ada hutang orang yang ini 5,000. Dia ada hutang orang yang ini 5,000. Adakah kita mengatakan sekarang dia menyimpan ini duit ini selama yang ini 1 haul, selama 1 tahun, dan dalam masa yang sama dia nak kena bayar duit yang sama kepada orang lain ini sebagai hutang? Adakah hutangnya menyebabkan tidak diwajibkan dia membayar zakat bagi duit yang dia simpan tadi? Jawapannya tidak, diwajibkan. Jadi dia mengeluarkan duit zakat daripada wang yang simpanan itu yang telah sampai kepada nisab, yang telah sampai ini kepada haul, walaupun dalam masa yang sama dia berhutang. Walaupun ini pada masa yang sama ini dia berhutang. Ini yang penulis ini maksudkan di sini, maka hutang tidak menolak kewajipan. Satu orang ini misalnya ada $10,000, ada $20,000, tapi dalam masa yang sama dia ada yang ini hutang ini misalnya. Apabila sampai kepada haulnya, wajib dia mengeluarkan zakat. Dan selepas itu dia bayar hutangnya. Jadi dia membayar yang ini hutang. Dalam masa yang sama dia membayar duit zakat ini tersebut. Sebab apabila sampai kepada nisab, ada haul, maka zakat ini menjadi wajib. Sama ada orang tersebut dia ada hutang ataupun yang ini dia tidak ada, ataupun dia tidak ada hutang. Seterusnya penulis akan membicarakan tentang jenis-jenis harta yang diwajibkan zakat. Jenis-jenis harta yang diwajibkan zakat. Maka beliau mengatakan wala tajibu az-zakatu illa fil mawashi. Jenis yang pertama adalah binatang ternakan, dan nanti kita akan mengetahui binatang ternakan ini kita ada kambing, lembu dan unta. Wan nabat, dan tanaman, wadh-dhahabi wal fiddah, begitu juga emas ini dengan perak. Wa urudu tijarah, ini adalah berkenaan dengan apa kita mengatakan perniagaan. Zakat ini bagi perniagaan dan bagi barangan yakni yang dijual yakni di dalam perniagaan ini tersebut. Wa ma yujadu minal ma'din wa rikas, dan begitu juga zakat ini bagi tambang, yakni emas yang kita dapat ini daripada kita mengorek bumi ini. Dan juga ini bagi rikas. Rikas adalah wang ini perjumpaan yang ini zaman jahiliyah. Wang ini perjumpaan yang ini bagi zaman yang ini jahiliyah. Dia berbeza yang ini hukumnya ini dengan zakat yang ini tambang, yang mana kita akan membicarakan insya-Allah nanti. Wa tajibuz zakatu fi 'ainil mal lakin law akhraja min ghairihi jaza, dan zakat itu diwajibkan ini pada harta yang ada, tapi kalau sekiranya kita mengeluarkan daripada harta yang lain, dibolehkan. Kalau kita mengeluar daripada harta yang lain, dibolehkan. Yang ini apa maksudnya di sini? Sekarang ini misalan untuk memudahkan kita faham, ini misalan dalam zakat ini binatang, ini misalan dalam zakat binatang. Sekarang ini misalan satu orang ada 25 ekor unta.
Jadi apabila dia ada yang ni 25 ekor unta, apabila berlalu yang ni satu haul, wajib dia mengeluarkan bintu makhat. Wajib yang ni dia mengeluarkan yang ni seekor yang ni unta yang ni betina. Dan dia apa dia buat, dia beli ataupun dia mengambil daripada tempat yang lain, ataupun yang ni dia beli yang ni seekor yang ni unta betina untuk diberikan kepada zakat. Ini dibolehkan. Jadi maksudnya di sini sama ada dia mengeluarkan unta betina itu daripada 25 unta yang ni yang dia ada, ataupun yang ni dia mengeluarkan daripada sumber yang ni yang lain. Sama ada dia membelinya, ataupun yang ni ada orang yang ni memberikan yang ni sebagai hadiah dan sebagainya. Jadi sama ada kita mengeluarkan zakat daripada wang kita, ataupun yang ni daripada wang yang ni yang lain, yang tidak termasuk yang ni daripada yang ni zakat yang ni tersebut. Wa fa bi mujarradi haulanil haul yamlikul fuqara'u minal mal qadral fardi. Maka ini adalah perkara yang penting yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Penulis ini mengatakan apabila seseorang itu ada harta dan berlalu haul. Ini sebagai misal, haulnya pada 1 Muharram. Haulnya ini pada 1 Muharram. Satu orang ini misalan dia ada $10,000 Singapura. Jadi dia simpan yang ni duit ini misalan tahun lepas ini 1 Muharram $10,000. Apabila datang tahun lagi satu dan masuk haul 1 Muharram ini dia ada $10,000 misalan. Maka sekarang kita mengatakan wajib dia kita mengatakan jumlah yang wajib dia mengeluarkan zakat sudah dimiliki oleh orang miskin, walaupun dia belum mengeluarkan zakat lagi. Tetapi duit itu sekarang sudah bukan miliknya, automatik. Jadi misalan satu orang yang ini misalan dia ada $10,000. Jadi sekarang kalau kita kira $10,000 ini 2.5% ini daripada 2.5% daripada $10,000, iaitu $250. $250 ini apabila sampai 1 Muharram bukan menjadi miliknya. Dia sudah menjadi milik orang miskin. Ini yang penulis ini mengatakan. Fa bi mujarradi hawalanil haul yamlikul fuqara'u minal mali qadral fardi. Jadi kalau dia ada $10,000, zakatnya adalah $250. Walaupun dia belum mengeluarkan $250, maka $250 itu sudah menjadi milik siapa? Milik ini fuqara, yakni orang yang miskin, yang berhak ini untuk mendapatkan zakat. Hatta law malaka mi'atai dirham faqat. Sekarang yang ini dia memberikan misal satu orang yang ini dia memiliki 200 dirham ini sahaja. 200 dirham ini adalah nisab ini bagi perak ya. Nisab ini bagi perak 200 dirham. Satu orang dia memiliki 200 dirham ini sahaja. Walam yuzakiha ahwalan. Dan dia tidak mengeluarkan zakat. Dia tidak mengeluarkan zakat selama beberapa tahun, tapi duitnya tidak lebih daripada 200 dirham. Jadi misalan yang ini 10 tahun, misalan tahun 2011 200 dirham. 2012 200 dirham, 2013 200 dirham, 2014 200 dirham, begitu ya. 10 tahun misalan. Sekarang dah 2021. Dia tetap ini ada 200 dirham. Sekarang bagaimana dia mengeluarkan zakat? Maka di sini penulis mengatakan hanya diwajibkan dia mengeluarkan zakat bagi tahun yang pertama saja. Jadi kalau kita mengatakan dia mula mendapatkan duit pada tahun 2011, maka 2012 dah sampai kepada haul. Dan sekarang dah 2021, dia hanya mengeluarkan zakat pada tahun 2012 saja. Jadi tidak diwajibkan dia mengeluarkan zakat pada 2013, 2014, 2015, 2016. Apa sebabnya? Ini adalah perkara yang sangat penting ya. Kita nak kena concentrate, mesti ada konsentrasi ini dalam masalah ini supaya kita faham. Penulis ini nak kedepankan apa yang ini sebenarnya. Dia memberikan misal seperti ini. Sekarang apabila dia mengatakan kadar yang diwajibkan kita mengeluarkan zakat itu sudah menjadi milik ini fakir miskin, yakni maksudnya kalau satu orang itu ada 200 dirham dan pada tahun 2012 diwajibkan dia mengeluarkan zakat bagi 200 dirham tersebut dan dia tidak mengeluarkannya, maka duit zakat tersebut sudah menjadi milik ini fakir miskin. Apabila dia sudah menjadi milik ini fakir miskin, maka nisabnya telah kurang. Walaupun dia tidak mengeluarkan zakat, walaupun dia ada 200 dirham, tetapi pada hakikatnya miliknya bukan kesemua 200 dirham. Maka sekarang wangnya sudah kurang daripada zakat. Itu sebab dia mengatakan sekarang hanya diwajibkan dia mengeluarkan bagi tahun yang pertama saja. Kenapa hanya tahun yang pertama saja? Sebab hanya bagi tahun yang pertama dia duitnya telah sampai kepada nisab. Apabila dia masuk kepada tahun yang kedua, duitnya telah kurang daripada nisab. Apa sebabnya? Sebab dia tidak mengeluarkan kadar yang diwajibkan dia mengeluarkan
dan kadar tersebut bukan menjadi miliknya, maka tidak diwajibkan dia mengeluarkan zakat disebabkan wang yang dimilikinya dengan hakiki itu kurang daripada nisab. Itu sebab ini dia mengatakan walam yuzakiha ahwalan lazimahu zakatu lisanatil ulati faqat. Lisanatil ula faqat. Hanya diwajibkan dia mengeluarkan zakat bagi tahun yang pertama sahaja. Jadi saya harap ini kita dapat faham apa yang disebutkan oleh penulis. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.